Selamat pagi dan salam sejahtera. Apa kabar kamu hari ini? Cikgu harap semua pelajar dalam keadaan yang sehat dan walafiat bersama dengan keluarga yang tersayang. Baik kelas, untuk hari ini kita akan sambung pembelajaran kita daripada minggu-minggu lepas. Dan untuk pengetahuan semua pelajar, hari ini kita telah masuk tajuk baru iaitu bab 1 dalam tingkatan 2, mengenal pasti masalah inventif dan bukan inventif. Minggu lepas cikgu sudah minta para pelajar untuk menyiapkan dan menyediakan nota ringkas untuk tajuk ini. Jadi, untuk hari ini kelas cikgu akan terangkan sedikit dan memberi contoh-contoh apa yang dimaksudkan dengan masalah inventif dan masalah bukan inventif. Oke, secara umumnya kita sebagai manusia tidak pernah lari daripada menghadapi masalah. Dan kalau cikgu tanya setiap kamu yang ada di hadapan cikgu sekarang ini yang tengah menonton video ini, cikgu sangat yakin bahwa kamu mempunyai masalah yang tersendiri. Oke, cikgu sendiri pun menghadapi masalah yang ada dalam hidup cikgu. Jadi, untuk hari ini kita akan belajar dua jenis kaedah penyelesaian masalah. Oke, dua jenis penyelesaian masalah. Yang pertama dipanggil sebagai masalah inventif. Yang kedua dipanggil sebagai masalah bukan inventif. Oke, jadi tolong dengar baik-baik. Hari ini cuma ada dua benda saja cikgu akan jelaskan. Pertama masalah inventif dan yang kedua adalah masalah bukan inventif. Oke, kita mulai yang pertama sekali. Apa yang dimaksudkan dengan masalah bukan inventif? Oke, masalah bukan inventif ini ialah masalah yang tidak mempunyai kesan sampingan apabila usaha penambahbaikan itu dijalankan. Oke, masalah yang tidak ada kesan sampingan apabila usaha penambahbaikan itu dilakukan. Oke, itu masalah bukan inventif, itu maksudnya. Oke, yang kedua masalah inventif. Masalah inventif maksudnya masalah baru ataupun kesan sampingan. Kesan sampingan akibat daripada menyelesaikan sesebuah masalah ataupun akibat daripada masalah asal telah diselesaikan. Ada kesan negatif dia, ada kesan positif dia. Jelas? Itu ialah maksud inventif dan bukan inventif. Oke, kita teruskan dengan masalah yang pertama. Masalah pertama tadi itu dia dipanggil sebagai masalah bukan inventif. Oke, maksudnya masalah bukan inventif. Yang bermaksud tadi masalah bukan inventif adalah masalah yang tidak mempunyai kesan. Contohnya begini kelas. Bila kita menghadapi masalah, bila kita melalui satu keadaan yang mana kita perlu selesaikan sesebuah masalah, kita perlu ada jalan penyelesaian dia. Dan jalan penyelesaian dia ini kelas, dia tidak memberikan kesan sampingan. Oke, cikgu bagi satu contoh yang paling mudah selalu kamu buat di kelas nanti. Begini, contohlah bila masuk kelas RBT dan cikgu akan tanya kamu, oke, kamu sudah beli buku, kamu sudah ada buku panjang. Oke, dan hanya ada separuh saja angkat, dorang sudah ada buku dan dorang sudah ada buku panjang. Oke, jadi bila cikgu tanya begitu, kamu sudah menghadapi masalah. Masalah kamu adalah tidak mempunyai buku. Oke, belum membeli buku, itu adalah masalah kamu. Maksudnya ini adalah contoh untuk masalah inventif. Jadi, apa penyelesaian bagi masalah yang kamu tengah hadapi itu? Apa penyelesaiannya? Jadi, penyelesaiannya di sini mudah saja. Oke, ada pilihan. Yang pertama, membeli buku baru. Oke, yang kedua, curi buku. Oke, yang ketiga, pinjam buku. Jadi, kita fokus dulu beli buku baru. Oke, kita fokus beli buku baru untuk penyelesaian. Jadi masalah kamu tadi tidak memiliki buku nota. Jadi penyelesaian dia adalah membeli buku yang baru. Jadi selepas beli buku itu akan adakah wujud masalah ataupun kesan daripada membeli buku itu? Ada masalah baru ke yang muncul? Tidak ada. Maksudnya masalah selesai di situ, terus selesai, terus tutup. Oke?
Masalah bukan inventif ini ialah masalah yang bila kita sudah selesaikan, dia tidak mempunyai kesan sampingan di belakang hari. Itulah yang dipanggil sebagai masalah bukan inventif. Oke, dia tidak ada kesan. Oke, selain daripada buku tadi itu, contoh-contoh lain adalah seperti kalau cikgu bagi contoh, ini adalah pisau. Pisau itu kalau dia tumpul, masalah dia tidak boleh memotong buah, dia tidak boleh memotong sayur ataupun bawang. Jadi apa penyelesaian masalah bagi pisau tadi? Kita hanya perlu asah. Dan bila sudah asah, pisau itu sudah menjadi tajam. Oke, jadi masalah itu sudah selesai. Dan bila sudah tajam, dia senang untuk potong-potong dia punya sayur dan buah-buahan semua. Oke, itu ialah masalah bukan inventif. Masalah yang kita selesaikan tanpa ada sebarang kesan. Itu dipanggil masalah bukan inventif. Baik, masalah yang kedua. Masalah yang kedua adalah dipanggil masalah inventif. Masalah inventif. Oke, masalah inventif yang maksudnya adalah wujudnya masalah baru ataupun kesan sampingan akibat daripada penyelesaian masalah sebelum ini. Penyelesaian masalah sebelum ini. Maksudnya, bila kita sudah selesaikan masalah lama tadi itu, dia akan mewujudkan satu lagi masalah baru, menimbulkan kesan akibat daripada penyelesaian masalah kita tadi. Oke, maksudnya kita selesaikan satu masalah, tapi wujud lagi satu masalah baru. Contoh tadi, bila kita tidak ada buku, lepas itu masalah kita. Jadi macam mana kita mau selesaikan? Kalau tadi kita beli buku baru, kita fokus kepada macam mana penyelesaian yang kedua adalah dengan mencuri. Oke, penyelesaian yang kedua adalah dengan cara mencuri. Tadi masalah tidak ada buku, kali ini kita pilih pula dengan mencuri. Oke, adakah masalah pertama selesai? Yes, masalah pertama tadi telah selesai. Kamu sudah memiliki sebuah buku. Tetapi akibat daripada penyelesaian masalah mencuri tadi, kamu telah menimbulkan satu lagi masalah yang baru. Oke, masalah satu tadi tidak ada buku selesai dengan memiliki buku dengan cara mencuri. Tetapi dengan cara mencuri itu telah mewujudkan satu lagi masalah yang baru. Nampak di situ. Ini ialah masalah inventif yang mana kita sudah selesai masalah, tapi kita telah menimbulkan satu lagi masalah yang baru. Oke, kalau mencuri ini kan kita tahu, bila kita mencuri dan kedapatan, kita akan dikenakan hukuman. Sama ada kena tangkap, kena suruh bayar, ataupun yang satu paling teruk adalah malu. Bila orang tahu kita mencuri, aduh, dia ini yang mencuri. Oke, jadi bila kita ada penyelesaian masalah, bila kita ada masalah dan mencari penyelesaiannya, kita kena fikir kelas. Kita kena sentiasa berfikir ke hadapan, kalau saya selesaikan masalah ini dengan cara begini, akan adakah kesan di belakang hari? Akan ada wujudkah masalah baru kalau penyelesaian ini saya pilih? Oke, jadi itu dipanggil sebagai masalah inventif. Oke, contoh lain kelas, kalau kita ada sebuah pensel, lepas itu kita raut. Oke, masalah pensel tadi dia tumpul. Jadi cara penyelesaian dia adalah kita raut dan pensel itu menjadi tajam. Persoalan cikgu, kalau kita sudah raut, adakah wujud satu lagi masalah baru akibat daripada meraut pensel tadi? Jawapannya wujud. Oke, masalah pensel tumpul selesai dengan cara meraut, oke, ataupun menajamkan pensel. Dan masalah baru yang wujud adalah dengan pensel itu menjadi tumpul. Itu adalah masalah inventif. Oke, seterusnya kelas kita tengok contoh seterusnya. Oke, contoh perangkap tikus. Oke, perangkap tikus ini kelas kita tengok. Satu masalah dia yang wujud, ada tikus dalam sebuah kawasan ataupun dalam rumah. Jadi cara menyelesaikan masalah dia dengan menggunakan perangkap. Jadi perangkap ini dapat menyelesaikan masalah. Dia boleh menangkap ataupun memerangkap tikus dalam perangkap itu. Tetapi apabila sudah selesai masalah itu, akan ada laikah wujud masalah selepas tikus itu ditangkap? Jawabannya iya. Akan wujud lagi satu masalah yang mana tikus itu terperangkap dalam perangkap. Macam mana kita mau keluar? Dan kalau dia tertinggal, dia akan mati di situ dan dia akan menjadi bau busuk. Itu adalah masalah yang baru akibat daripada penyelesaian masalah sedia ada.
Oke? Juga harap kamu jelas, dan kalau ada soalan kamu boleh tanya terus. Secara kesimpulannya, untuk hari ini kelas kamu sudah mengetahui apa itu masalah inventif dan apa itu masalah bukan inventif. Oke, jadi sebagai tugasan kamu untuk hari ini, cikgu mau kamu coba cari sebuah masalah. Bukan cari masalah dengan begaduh. Maksud cikgu mau kamu coba cari satu masalah yang kamu selalu hadapi. Contohnya kalau kamu bangun lewat, kamu tidur lewat, apa penyelesaian yang kamu buat? Dan adakah masalah itu inventif ataupun bukan? Lepas itu kamu jelaskan kenapa dia dipanggil inventif. Adakah kesan sampingan dari penyelesaian masalah itu? Kalau ada kesan, maksudnya itu ialah masalah bukan itu ialah masalah inventif. Oke, jadi tugasan kamu sila cari sebuah masalah dan penyelesaian masalah. Kamu tulis dalam kertas. Lepas itu kamu hantar personal message dengan cikgu. Oke, jadi kelas untuk hari ini itu sahaja. Sekian dan terima kasih.